Assalamualaikum dan salam sejahtera sahabat-sahabat KPF channel semua. Apa khabar sahabat? Okey, pagi ni Amy lawan game Pantai Snok. Game 2000, game kecil eh sahabat. Game santai-santai 2000, game Pantai Snok. Okey, hari ni 29 hari bulan 4. Hari raya ke berapa tahun ni? Hari raya ke berapa hari ni, Dik? Tahu tak ingat, eh. 7 ke 8 gitu kali. Hari ni hari Sabtu, pagi Sabtu kita lawan game santai-santai Pantai Snok game 2000 sahabat. Alhamdulillah hari ni cuaca baik, panas. Dan ombak pun, pantai pun cantik. Ada alah alun sikit. Alun tu biasalah sebab satu hari dua hari lepas tu ada hujan ribut sikit di laut. Okey, beginilah suasana keadaan di Pantai Snok. Amy duduk border kiri, tak sampai last kan. Sana ni last. Ni tengah-tengah sikit lah. Ramai juga peserta sahabat. Meriah. Oh ni abadi kita ni. Lama. Lama ni tak ngai patah ni. Berehat sebulan. Ni bongai pula ni. Inilah keadaan di Pantai Snok. Hari ni game 2000 29 hari bulan 4 2023. Game santai-santai 2000. Tengok keadaan pantai. Ada gelombang sikit. Adakah hari ini todak mengamuk ataupun pari juara? Kita berkenalan dengan sahabat-sahabat jiran kita tu. Ni orang kita ni. Selamat raya, Mak Ayah Batin. Adik. Ni set-set master aja ni. Set-set master aja ni. Sambung. Gaya-gaya. Ni. Tak boleh ni. Sihat, Mak. Tutup ke mana ni? Tutup ke mana? Ada teri ke? Bawa balik eh. Ada. Masuk gambar tu. Masuk gambar tu. Meriah juga sahabat. Ramah. Tapi panas juga. Panas. Ya. Gaya dulu ya. Ini orang kita kat ni. Sedap kat ni. Ni gua nak gun siapa sini ni. Tak lawan dia kelulu. Kita main sini je. Ini orang gun sesak lepas sini. Okey. Jalan dulu. Kamu je kok okey. Ni apek. Mana apek tadi ke? Nundo tu. Nundo. Salah dulu gaya dulu. Gaya. Hey, ya. Sama-sama. Berkenal dulu, ambil video dulu, gambar dulu sepukul. ni orang kita kat ni. Gaya dulu. Gaya. Gaya. Video. Gaya lu. Allah. Masih ada semua. Demo tu tak nampak. Kawin duduk main kon. Ni apa jauh ni? Okey, ya. Adalah. Kamu juga okey tak? Boleh. Makin. Allah lah. Lauk dia banyaknya. Tuan-tuan suka. Saya apa? KPF channel. KPF channel. Baik. Apa payah cara dia tu? Main macam duk lah. Pandai pun. Okay, kita stop dulu. Siapa setakat ni. Nanti kita ambil video lagi. Aksi-aksi serak. Terbaik. Okay. Pertandingan baru saja dimulakan. Oh,
Asyik baling yang pertama belaka. Oh, ni PM ni. Baling yang sulung. Baik, ha? Oh, Master PG baling. Ha, baling lagi. Ya, lagi. Ah, ni mana? Kita jumpa sahabat-sahabat. Ada dah Azam ni? Tak ada ni. Alah, kamu tak apa ni lah. Panas. Nak meraya tu. Meraya batin. Buat upe. Oh, yata ikan payah ni. Ya. Ikan boleh ke ikan ni? Ya, ya. Ada lah kau. Ada, senyap. Dia galak batu tu lah. Naik kau, kakak lah. Ya, ada ni. Oh, geruk rasa. Ada lagi? Ada. Ada lagi? Aluh, kita. Oh, ustaz. Mana tak? Oh, puas hari. Puas hari ni? Oh. Mana boleh hiking ke? Ini hari tak ada. Ini bila? Bila lagi? Bila lagi? Bila lagi eh? Oh, tu boleh ngah apa dia tu? Oh, ni sahabat. Negara dah. Negara tadi. Sejai lagi. Ha? Mana ni? Oh, kakak. Umpan sahabat, umpan udang hidup comel-comel. Oh. Nikel dah saya makan. Umpan comel-comel. Ah. Ikan kecil-kecil je hari ni. Lama banyak kacar. Masa tinggal lagi satu gel lagi. Hai, lo ni baru 500 gram ikan gelama. Megeh, 500 gram ya. Ah, motong lah. Masya tengah ikan. Tak ada, dik. Adik ke ada plaket depan? Kita dulu. Tu.
suasana pada pertandingan pada hari ini. Game Pantai Senok, game 2000. Meriah juga sahabat. Okey sahabat, masa dah nak tamat. Tinggal lagi 10 minit lagi. 10 minit lagi nak tamat. Mau start lagi ni, start hari ni tak? Ikat tak saya makan. Aduh. Bilo ini deh. Bilo. Meh, lagu mana meh hari ni meh? Hari ni lagu mana meh? Cerita hari ni, kena? No. Dua jalu. Bapak tersebut ikan nak. Aduh, patut ringgit. Patut ringgit? Oh, pastami. Ha? Apa kena yang bawa? So, 47. 47. 47? 47. 47. 0.0047. Mana masya? Tak lepas. Dekat. Di atas. Mana masya? Ni, Amir. Tunjuk main ikan. Oh, ni ikan. Okay, sekarang ni kita pergi ke tapak usti ya. Kita tengok ikan juara katanya pagi naik. Hari naik 9 kilo katanya. Oh, juara ni ke juara ni. Last minute ni. 9.07. Oh, 9.072. Oh, apa lah? Last minute apa lah? 12.43. Eh, tak lemah bola. Ah. Oh, 12.43. Oi, mana apa lah? Okey, alah kau pasal putih. Nama gapo dah? Okey, kerja JPT. Oh. Nama dah JPT pasal putih. Kena tengok nama. Lah mau ke lem memegang foto kau ke. Anak foto reki. Foto bola bab. Eh bukan tu foto. Ah ni apa? Berat ke 9 kilo 7 ruwa. Naik 12.43 last minute motor. Ni ikan ni. Ikan ni awak lagi naik ni ke Glamo ni. Lem me awak. Oh. Kami. Ikan ni 5 tu ni. Mi. Ya. Mau ambil gambar ni. Pukul 9. Ini dah luar dia. Video kan? Video nanti kau. Oh, kemas. Kemas lalu. Nasi kukuh lagi. Ini nombor 2. Ikan Glamo. 500 gram. Naik pukul 9 suku. Awal lagi naik ni. Motor last minute. Nombor 2 tukar sahabat. 232 gram. Tukar. Nombor 4. Ikan 9 karet. Nombor 5 tukar. Nombor 6 tukar. Nombor 70. Nombor 8 tukar. Nombor 9 Glamo. Nombor 10 ke Pagel. Haa, lepas tu Duri Glamo. Haa, nak ke kecil-kecil. Allah. Kecil-kecil. Tapi dah tak ada rezeki kita nak kan. Tak ada ikan. Oh, anak ke. Oh, anak ke gigi ni. Anak ikat gigi pada. Inilah hasil-hasil tangkapan peserta 30 ranking. Gain di Pantai Senok. Ni jata ni ada tenang besar lagi. Ada lagi tak? Kau bawa ngarah bawa. Memang. Tapak tu bawa. Ha, ha tapak tu. Siapa yang bawa? Oh, jete. Jete. Sekali mi pita. Oh. Di mi pita. Ah, ni ah ke? Le, le kering. Tahu. Okey, kat tapak dengan sekali dengan mi pita. Okey. Tamat sudah pertandingan pada ni. Jangan ya. Mundur ke mana? Kali ngai kira. Oh, sini. Dekat apa tu? Nampak ayo ikan. Ikan je jenis peta. Okay. Kata duduk sekali dengan jenis peta. Okay. Ah, ni orang juara kita ni.
Ojo orang kita nama apa dah tak ingat dah kita. Abeno. Abeno. Ni Abeno kita juara. Abeno ni. Abeno ke timbuk ai toho. Last minute Abeno deh. Last minute. Oh. Berai 9 kilo 7 ruah. Motor ikan lem meh. Mana? Yang motor lem meh. Mana kita yang motor ni? Motor ni. Kalau tu motor ikan yang ni lah. Oh, motor. Baru. Moto. Nah. Apa mesal dia gugur juga. Ha. Moto. Okey.